Okey geng, assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat datang ke YouTube channel Kuih Haru-Haru Fishing. Siapa yang baru jumpa YouTube channel aku, aku ucapkan selamat datang geng. Dan korang jangan lupa geng bantu aku tekan butang subscribe. So hari ni macam biasa, kita cari haruan geng. Santai-santai je pagi ni. Semoga ada hasil, semoga mencakup geng. Jom mancing, bye. Okey geng, so hari ni aku pakai reel fish band high speed. Lepas tu rod Kuying Battle Song 410 LB, line daripada Asuka Bravo 20 LB, leader Bulzen DFC 30 LB, dan soft rock Kui geng warna putih. So aku nak try dekat parit sini. Kalau tak ada sini, aku nak kita ronda-ronda lah geng dalam kebun sawit geng. Okay geng, bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day, balingan yang pertama. Banyak gila boiling ikan geng. Tak tahu ikan apa. Kepuyut. Oh, waktu meletup. Curut geng. Ada dia geng. Ada dia makan geng. Try lagi geng. Ketatkan sikit. Try. Alhamdulillah geng. Oh, kena bawah mulut geng. Mencakup. Eh, dia securut je. Alhamdulillah. Oh. Lucut di depan mata.
ada anak ni kan. Ada anak ni kan, tapi dia tak mau makan lah mama dia. Mama dia sombong sangat lah kan. Sombong. Sombong amat loh. Kali tak kena si curut. Oh curut, makanlah betul betul. Betul. Curut kan. Okey, rilis dia. Cabut. Dia. Cepatlah masuk dalam air balik. Cepat masuk dalam air balik. Bye bye bye. One more. Tak ada. Tak ada, jom. Pindah spot, geng. Kencing kat aku, geng. Bahaya tu. Okey. Ini dia, geng. Kura-kura. Cepat jalan. Tunggu dia jalan lah. Habis tu, kita kas dulu. Kuru-kuru. Ya. Ha, kita. Baik, baik, baik. Jatuh-jatuh terus kena, guys. Jatuh-jatuh terus kena. Oh, kurus, geng. Cakup safrok kuih warna putih. Habis dia. Ya. Try lagi. Try lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Cakup, geng. Cakup, geng. So, besar sikit. Memang aku nak tapau. Ada orang nak. Jadi aku tapau yang ni, geng. Okey, geng. Baik. Mencakup, geng. Sofrok kuih.
Siapa-siapa nak beli, korang boleh PM aku dekat Facebook ataupun Instagram aku. Aku ada letak link Facebook dengan Instagram aku dekat description. Korang tekan, korang klik link tu, gang. Okay, gang, jom kita try lagi, gang. Op, dia mula-mula dia memang macam tu. Baik, yang kedua pun jadi gitu ke ni? Ikan dah tengah ada situ. Kau pula buat hal.